masuk itu teh di sini. Ya, oh, Umar. Mak, mana sana? Ada orang beli. Udah nak beli. Oh, mahal ya. Nak dukung? Nak naik? Kita berdua di sini lagi. Mana toilet dekat sini? Ya, oh. Ada yang baby. Kita dah masuk tadi ada baby. Ya, mak. Ah, dah. Ada air, ada air. Nak salam ada air. Ada air. Tayang dia. Bang, tutup sikit. Ah. Ada di sini. Bergerak. Habis.
Tak cukup duit shilling nak masuk, tak bergerak. Apa ada duit shilling, duit shilling. Lagi 60 sen. 60 sen tak cukup, 60 sen. Duit shilling 60 sen. Sian Sarah. Berkursi roda. Dekat. Mana ni, gimana ni, orang rauk ni. Dek, dek. Dek, mari naik. Tak nak. Duduk, oh, adik ni nak duduk, Mei. Duduk. Tak nak. Dek. Adek. Adek. Adek, sini dek. Adek. Tak ada duit siling, tak cukup. Tak cukup. Abang ada duit siling, Bang? Ada. Ah, 60 sen lagi. Oh, 60 sen lagi. Lain dah lebih, dah masuk dah. Tak cukup. Ada. Pau berapa muka lagi? Ah, kau boleh pau berapa muka 60 sen. Pau 60 sen. Tak ada. Oh, tak cukup. Pada dia. 60 sen. Dah kita masuk. Dah, cuba try. Cuba. Pakai duit siling dia patut dah pakai QR code dah. Macam mana duit siling? Pada ada sikit lagi pada. 30 sen je. 30 sen ni. 30 sen. Duit siling sangat berharga di IOI. Hari tu tak boleh main juga. Dia kat bawah tu tak ada duit siling. Cuba tekan start, dah jalan tak? Belum? Tahan sikit. 30 sen. Tak turun ke? Leh, duduk. Jejak dengan Pak Syu. Tak nak? Okey, tak nak. Surau, surau, surau IOI. Mana surau? Surau lelaki. Sini. Ini. Surau. Sini. Eh, woman. Mana surau? Kedai RM2 dalam IOI. RM2 stabilo ke? Stabilo RM2.40. Maka 15. Ambil dah. Tu jangan, tu jangan. Yang ni RM2. Yang ni udah, yang ni, yang ni. Ambil Sarah. Ha, ambil lah, jom. Jalan lain, tengok benda lain lagi, jom. Ambil lagi, jom. Ambil lagi. Yang tu tak best, jom. Yang ni best. Ni best, ni best. Okay, jom. Mana lagi, mana lagi? RM2 ke? Ambil yang RM2. Haa, tu ambil, ambil, ambil. Ada dah, ada dah. Ambil, ambil, ambil. RM2, RM2. Ambil apa? Ambil ni untuk adik, Sarah. Ni, udah. Ambil, udah. Ambil. Warna pink lah, lawa sikit. Ambil ni. Ni, sebelah, ha. Oh, dah ada. Okey, ambil. Okey, ambil lah. Ambil, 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 ambil. Ambil, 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 ambil. Tak tahu. Ambil yang baru lah. Tak ada yang baru. Oh, dia tak nak. Dia tak nak. Okey, dia buang. RM2 dia tak nak. Dia kau dah nak lalu. Nak, ni. RM2. Nak yang mana? Mana, mana? RM2, RM2, cepat. Nak yang mana? Ambil, ambil. Ambil yang RM2. Ambil yang RM2. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. RM2, RM2. Ambil RM2, ambil. Ambil, ambil. Ambil, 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 ambil. Okay, ambil, ambil, ambil. Oh, itu RM9. Itu RM9 bawah tu. Ni, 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 ni RM2. Ambil seorang satu. Okey, dah. Jom, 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 jom. Pensel. Pensel, okey, cepat. Jalan, jalan. Depan tu pensel. Go straight. Go straight. Sarah, ambil tisu basah ni, Sarah.
tu. Putih, putih. Ni, ni, kiri. Ha. Ambil, ambil, ambil. RM2 ke tu? Tengok cek harga. Terlalu mahal. Jalan, jalan, jalan. Okay, jom, jom, jom. RM2, okay, RM2, okay. Jom, jom, jom. Let's go, let's go. Ha, ambil, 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 ambil. Ambil, ambil, ambil. Ha. Ambil, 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 ambil. Ambil lah, dah nak ambil. Biarlah. Ambil lah, dah tadi. Cukup? Ada lagi? Ada lagi tak? Ambil lagi. Ambil, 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 ambil. Cepat, cepat, cepat. Oh dah, belah sana dah. Dekat sana pergi. Tu nak ambil dah. Tu nak ambil. Tu tadi. Sebelah ni. Sebelah, sebelah. Yang ni, yang ni. Ni. RM2.40 ni. Sebelah. Oh ni. Ni, ha. Ha. Dah. Cepat. Tu bunga banyak yang tak nak pakai. Ni. Ambil, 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 ambil. Dah, jom. Nak pergi. Ambil, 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 ambil. Ambil, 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 ambil. RM2, RM2, RM2. Dah, jom. Jalan, jalan. Beratur, beratur. Beratur. Oh, nak ni, nak ni. Oh, dia nak ni. Oh, dia nak ni. Itu tak jual. Tak jual, dik. Tu. Bukan untuk dijual, dik. Itu untuk hiasan. Bayar, bayar. Beratur, beratur. Beratur, beratur. Kedai RM2, kedai RM2, kedai RM2. Dalam IOI ada kedai RM2. Dalam IOI ada kedai RM2, guys. Sedap. Adik main apa? Adik main apa, dek? Adik main apa? Haa, adik. Adik main apa, dek? Dapat RM2. Dapat RM2. Nah, Sarah. Bayar dulu. Bayar. Terima kasih. Ambil order nak. Order nak ambil lah. Merah. Di IOI ada kedai RM2, guys. Shopping, guys. Kedai RM2. Jimat. Ya, macam ni lah. Patut semua kedai RM2. Muda. Oh, sorry, sorry. Sorry, sorry. Jam. Tak jam. Kedai RM2 tu baby jalan IOI. Charger. Charger. Ha? Apa ni kan? Kena RM2. Wow. Yeah. Nak eh, order nak eh. Masukkan kad berapa satu dalam ni. Tik tik tik.
Ha. Duduklah rumah kami. Dekat dah. Tidur rumah kami. Kita orang pun rezeki sangatlah dapat yang 140 punya bibit. Mak Ngah sorry ya, Mak Ngah kami dah geng Mak Ngah. Mak Ngah kami dah geng dengan mainan Eco RM2. Dapat mainan Eco RM2. Oh baik. Adik tekan sama mulut dia. Nak susu ke? Ya makan. Ketuk-ketuk. Nak susu. Adik ketuk. Order. Gitu. Macam bakar amah. Jangan macam mulut. Bapa. Ni macam bakar amah. Haa. Yeah. Makan apa tu? Makan apa tu? Adik. What do you eat? Adik. Makan apa dek? Adik. Dia dah dapat cucu dia. Dia dah tak main kong-kong-kong dia. Kong-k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 ong
Kau jumpa dan kena nak koyak. Buka. Tak pernah makan yang ni, Jekok. Blackjack. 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 Tak. Macam mana rasa dia? Ini tak kena serai ke? Jacob? Johor lah. J-C-O. Johor Company. Johor Company. Kenapa? Jacob.